Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang buat analisa untuk pair GBP USD. Apa khabar semua guys? Macam biasa, hari ini hari Ahad hujung minggu kita akan buat analisa untuk pair GBP. Cuma untuk kali ini kita berada di bulan baru, maka kita akan buat analisa untuk monthly ya. Untuk monthly, mari kita lihat monthly dulu. Okey. Pada monthly ni kita dapat melihat CS masih lagi close sebagai bullish ya. Menunjukkan sebenarnya pada bulan ini banyak buyer cuba menolak harga untuk naik ke atas lagi ya. Dan amat jelas kalau kita lihat pada trend monthly, kalau kita tarik trend line jelas bahawa dia masih berada dalam keadaan uptrend lah. Masih dalam keadaan uptrend. Okey, namun trend line kita ni sudah semakin dekat dan dekat lah. Dia telah berada di trend line. Jadi kita jangkakan ada kemungkinan dia akan naik lagi, ataupun dia akan membuat penurunan sebab kalau kita tengok pattern sebegini, ada kemungkinan dia akan membuat penurunan lah. Okey, sebab apa kata dalam SND tu CP CP compression compression. Tapi untuk dia turun tu dia kena break beberapa zone dahulu untuk kita buktikan bahawa dia betul-betul akan turun Sekejap lagi saya akan terangkan di mana dia perlu breakout bagi menunjukkan dia akan membuat penurunan. Dan untuk keadaan semasa, kawasan ini masih lagi masih lagi kuat masih lagi kuat. Untuk GBP ini dia masih lagi bertahan. Dia tak juga naik dan dia juga tidak juga kita boleh katakan dia turun tapi secara overallnya boleh kita katakan sekarang ini dia masih lagi berada dalam keadaan uptrend. Kerana kat sini pun kalau kita tengok dia telah pun breakout kat sini, breakout resistance ini, itu sejak itulah dia berada dalam keadaan uptrend. Namun kita punya zone terdekat untuk buy, untuk swing buy adalah di sini. Di sinilah bagi saya paling terbaik. Paling terbaik untuk kita buy di masa akan datang lah. Maksudnya kalau kita paling baik kita tunggu kat sini lah. Namun begitu untuk sampai ke situ masih lagi jauh. Jadi kita boleh sell kita boleh sell untuk sampai ke sini. Daripada harga semasa tu sampai kat bawah ini kita ada berapa pip ni? 800 pip 800 pip lebih kurang. Jadi jauh lagi lah bagi mereka yang swing tu. Mungkin boleh hold ke apa ke, tapi dia akan mengambil masa yang lama lah. Paling kurang pun mungkin dalam 3 bulan ataupun 4 bulan untuk sampai ke situ. Dalam masa sebulan tu agak mustahil lah. Namun begitu saya berpendapat bahawa itu kes kalau dia turun dia turun. Kalau betul dia turun, dia akan turun sampai ke bawah ni lah, kalau betul dia turun Namun kemungkinan juga jangkaan saya dia akan terus membuat kenaikan lagi daripada harga semasa sekarang lah. Dia terus naik, ada kemungkinan Okey, mari kita lihat pada daily ataupun weekly dulu Pada weekly dahulu, weekly minggu lepas nampak gayanya dia telah membuat penurunan dan sekarang ini dia telah pun, minggu sebelum ini dia telah pun retest zone engulfing kat bawah, dan sekarang dia berada di dalam zone weekly, dan weekly juga telah pun close sebagai bearish engulfing. Maka petanda untuk turun tu agak kuat mungkin agak kuat untuk GBP ni. Okey, bentar saya kecilkan zone di weekly Okey,
saya kecilkan zone dan saya buang dia punya arrow. Okey, buang arrow dulu. Okey. Dan maksudnya pada minggu depan ini rasanya kita boleh mencari sell. Zone sell dicadangkan adalah kita boleh entry di area sini. Tapi itu minima entry di kawasan itu saya tandakan dahulu. Dan target kita mungkin boleh dekat area sini untuk sell sampai ke sinilah. Okey, kita tandakan dulu. Tapi untuk swing tu kat bawah tu jauh. Jadi ini untuk minggu hadapan saja. Ada kemungkinan dia akan pergi menuju ke sini dan akan naik semula lah di kawasan ini. Okey. Jadi saya jangkakan mungkin gerakan akan menjadi sebeginilah. Dia turun sampai sini dan akan naik semula. Okey, ini di weekly Di weekly, jangkaan weekly kita di sini. Okey, dan naik semula. Jadi mungkin kita minggu depan boleh mencari sell Okey, kita pergi lebih detail lagi di daily untuk kita kecilkan zone lagi di mana kita nak entry. Nampak gayanya kalau kita entry dekat daily ni, dia punya zone ni jauh kat atas ni Okey, kat atas ni daily. Jadi kemungkinan paling terbaik untuk kita sell adalah di area atas sinilah. Okey, di sini sampai kat bawah tadi dan buy semula. Okey. Namun begitu juga di daily dia telah pun breakout dia telah pun breakout support ini. Okey, dia telah pun breakout support ini. Jadi sesuailah untuk kita sell di bahagian atas itu sebab dia telah menunjukkan bahawa zone engulfing di atas itu telah pun valid lah. Okey. Jadi jangkaan kita begini untuk daily dan mari kita cari lagi sharp entry, namun di daily ni jauh lagi. Okey, di daily jauh lagi. Jadi saya jangkakan mungkin kita boleh buy dahulu di mana kita akan buy paling terbaik untuk buy buat masa ini yang saya lihat dia sangkut di kawasan ini. Okey, jadi mungkin kita boleh buy dekat area sekarang ini ataupun kita tunggu di area bawah ini. Ini dua zone kemungkinan lah. Dua zone kemungkinan. Jadi saya buang dia punya arrow. Okey, saya buang dia punya arrow dulu. Okey, jadi kita ada dua zone kemungkinan untuk kita buy. Okey, di area sini. Okey, area sini satu. Dan ni dia memang sudah pun reject lah. Tapi dekat area sini rasanya tak berapa menarik sangat sebab mungkin juga bagus. Sebab banyak rejection berlaku di kawasan inilah, banyak aktiviti berlaku di kawasan ini. Boleh try buy di situ ataupun kalau di break zone itu dia akan turun sampai kat sini, kita tunggu kat sini pula untuk buy tapi zone kat bawah ni besar, nanti kita akan cuba kecilkan seperti di M30. Okey, kita cuba kecilkan zone dan kita dapatlah di area sinilah. Tujuan ini adalah tujuan untuk kita mengurangkan kita punya risk lah. Okey, untuk kita kurangkan kita punya risk dan kita pun dapat harga yang lebih terbaik lah. Okey, jadi saya jangkakan kemungkinan dia akan buat kenaikan kita guna Elliott Wave daripada sini. Okey, dia akan naik mungkin sampai sini, dia turun semula, dia naik semula dan turun semula. Okey, di sini. Okey, 2 akan berada mungkin di area sini, 3 akan sini, 4 di area atas. Jap, kita pakai H1 kita pakai H1. Okey, 3, 2, 4, 5. Okey, maksudnya kita akan buy di area sini. Yang 2 mungkin saya rasa sama ada sini ataupun area sinilah. 2, 3 mungkin berada dekat area sini dan 5 berada di atas sini dan paling terbaik adalah di area sini untuk sell. Jadi kita kecilkan lagi di atas ini area untuk sell dan yang 5 ni akan turun sampai bawah. 5 ni akan turun sampai bawah lah, jauh lah. Jadi sebab kita nak cari alang-alang kita nak swing, kita cari harga yang terbaik lah. Okey, 5 tadi mungkin kita boleh tengok di daily iaitu di weekly di sinilah. Okey, kawasan 5.
Okey, ini jangkaan jauh. Jadi minggu depan mungkin kita akan nampak gayanya mungkin akan buy sahaja. Kita akan buy saja, cari buy sebelum kita nak sell di bahagian atas untuk swing pada minggu seterusnya. Saya tak rasa dia akan turun terus untuk minggu depan ini, tapi ada kemungkinan juga dia akan turun terus. Maksudnya kalau dia turun terus tu dia akan direct terus sampai dia buat wave 5 ni lah. Dia terus turun sampai 5 ini. Jadi hati-hatilah. Tapi macam saya rasa saya akan buy. Saya akan buy dahulu untuk cari harga yang terbaik untuk sell. Yang saya jangkakan sell yang paling terbaik adalah di area sinilah. Area sini. Kenapa kat situ dua silap, dua area sini tadi ya. Dua area sini. Kita tolak lagi sikit. Okey, sini. Dua area sini, tiga area bawah. Buy, sell, buy, sell. Okey. Begitulah. Okey, ini kita kecilkan sampai ke atas ni. Okey. Begitulah saya punya jangkaan untuk gerakan pair GBP USD untuk hari-hari yang akan datang. Saya harap anda dapat sedikit info ataupun maklumat daripada analisa yang saya buat ini. Okey. Moga anda semua beroleh profit lah untuk hari-hari akan datang. Saya doakan anda semua boleh withdraw dan berjaya di dunia dan di akhirat. Okey. Saya rasa setakat ini dahulu analisa untuk monthly secara keseluruhannya sampai kita detailkan sampai ke weekly. Saya harap analisa ini bermanfaat untuk anda, mungkin memberi sedikit idea kepada anda bagaimana anda hendak trade untuk hari-hari yang akan datang. Jadi follow rapat kita punya YouTube channel. Mungkin kita akan buat analisa yang lebih terkini lagi dari hari ke hari, sebab kita analisa berdasarkan apa yang terjadi pada semasa market berlaku. Okey, jadi saya rasa itu saja daripada saya, CJJFX. Saya mengundur diri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.